Hai murid-murid, jom kita mulakan pelajaran kita pada hari ini. Tema 7, Pertanian dan Penternakan. Unit 20, Ternakan yang Berfaedah. Objektif pembelajaran kita pada hari ini, cikgu berharap murid-murid dapat memahami, mengenal pasti dan menggunakan ayat dasar mengikut konteks. Sekarang, murid-murid boleh buka buku teks jilid 2, muka surat 53. Apakah yang dimaksudkan dengan ayat dasar? Ayat dasar ialah ayat yang menjadi dasar atau sumber bagi pembentukan semua ayat lain. Murid-murid boleh rujuk halaman 33, iaitu pola ayat. Mari kita baca bersama-sama petikan ini dan lengkapkan ayat dasar. Tajuk, Pakcik Isa Penternak Ayam. Pakcik Isa Pesara. Beliau pesara tentera darat di Sarawak. Beliau ingin mengisi masa lapang di rumah. Beliau membela ayam. Beliau membuat reban. Tulisan yang berwarna hijau ialah ayat dasar. Contoh di sini, Pakcik Isa pesara, beliau membela ayam. Mari kita baca pula ayat dasar bagi gambar ini. Pakcik Isa penternak ayam. Beliau memakai sarung tangan. Makanan ayam di dalam mangkuk. Ayam Pakcik Isa sangat lapar. Sekarang, mari kita lengkapkan ayat dasar bagi gambar nombor 2. Ini gerai Makcik Aminah. Ayat kedua, Makcik Aminah menyusun telur. Ayat dasar nombor 3, Makcik Aminah menjual telur. Nombor 4, pembeli membeli telur. Baiklah murid-murid, cikgu hendak kamu buat latihan di dalam buku aktiviti jilid 2, muka surat 58. Murid-murid dah bersedia? Mari kita bina ayat dasar bersama-sama. Arahan bina ayat dasar, tajuk cantiknya udang kara. Setiap gambar, murid-murid hendaklah membina 2 ayat dasar berdasarkan gambar dan kata kerja. Contoh ayat dasar bagi gambar nombor 1, Encik Nasir penternak udang kara. Ayat dasar nombor 2, Encik Nasir membela udang kara. Gambar yang kedua, Encik Nasir menjual udang kara. Ayat dasar nombor 4, pembeli membayar harga. Ayat dasar nombor 5, gambar nombor 3, Encik Nasir ke bank. Nombor 6, anaknya menyimpan wang. Selamat belajar, selamat menjawab. Terima kasih semua.